Hoki Liga Dunia di Belgium, Izwan Firdaus Ahmad Tajuddin muncul wira Malaysia apabila menyumbang 2 gol untuk memastikan negara menang ke atas Ireland 4-2. Skuad kendalian Thai Bang Hai mengumpul 6 mata maksimum untuk menerajui kumpulan B. Izwan Firdaus membuka tirai gol Malaysia di minit ke-13 hasil gerakan pukulan sudut penalti. Ireland menyamakan kedudukan menerusi jaringan padang Peter Carruth seminit berselang. Malaysia sekali lagi mendahului menerusi Razi Rahim hasil gerakan pukulan sudut penalti di minit ke-16. Ireland menyamakan kedudukan 3 minit berselang juga menerusi pukulan sudut penalti Shane O'Donoghue. Sukri Mutalib dan Izwan Firdaus menyumbang gol ketiga dan keempat Malaysia sekaligus menamatkan perjuangan Ireland. Malaysia akan berdepan tuan rumah Belgium hari ini.